kosong. Tak guna semua ni, menyemak. Dah lah Jan, kau semalam lama-lama kat rumah aku tak ada nak hai-hai pun. Betul, kau menyemak semua yang ramai ni. Sekejap aku end balik. Macam nyemak ramai-ramai. Lagu macam haram. Mau muda betul. Oh, hai Am. Hai. Aku pergi kapal hitam ke. Ni apa dengan kau? Apa khabar? Tak baik. Lagu Latin kau pakai buka seorang lah. Nah, seorang buka.